Halo semua, hari ini kita akan belajar mengenal huruf. Yuk kita mulai. A. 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 Ayam. Anggur. Api. B. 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 Bebek. Baju. Beruang. C. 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 Coklat. Celana. Ceri. D. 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 Domba. Donat. Dompet. E. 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 Ember. Es batu. Emas. F. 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 Foto. G. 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 Gajah. Gigi. Garpu. H. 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 Hidung. Hujan. Helikopter. I. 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 Ikan. J. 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 Jerapah. Jagung. K. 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 Kelinci.
kentang. L. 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 Lilin. Lonceng. Lampu. M. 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 Mata. Mobil. Meja. N. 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 Nanas. Nasi. O. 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 Odol. P. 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 Pisang. Panda. Pintu. Q. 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 R. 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 Rumah. Remote. S. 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 Sisir. Sendok. T. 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 TV. Topi. U. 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 Udang. Ubi. V. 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 Vespa. W. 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 Wortel. X.
X, X, X-ray. Y, Y, Y. Z, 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 zebra. Yay, adik-adik udah berhasil menyelesaikan semua kata-kata. Terima kasih ya udah menonton video ini. Jangan lupa di like dan subscribe. Terima kasih. Dadah.